Assalamualaikum dan salam sejahtera, Belitin Pahang 1 Oktober 2021. Saya Syazli Sufi Cik Yuni bersama anda dalam Belitin Pahang. Pertubuhan Keselamatan Sosial Perkeso Pahang menerima sebanyak 1,041 tuntutan kes membabitkan jangkitan COVID-19 di tempat kerja sehingga akhir September lalu. Pengarah Perkeso Negeri Pahang, Encik Tarmizi Muhtar berkata, tuntutan itu melibatkan jumlah sebanyak 820,603.75 dan semuanya telah dijelaskan kepada pekerja yang terbabit dengan jangkitan tersebut. Mungkin bagi petugas bank yang petugas di kaunter. Hmm. Mungkin ada pelanggan yang positif hadir ke pe Kemudiannya menjaketi petugas kaunter tadi. Maknanya petugas kaunter tadi boleh membuat kejutan dengan perkeso sepanjang tempoh dia MC atau karantin tak bila dia positif. Beliau berkata demikian ketika ditemui media pada program sambutan Jubli Emas Perkeso Temerloh dengan kerjasama Pejabat Daerah dan Tanah Bera serta Pusat Khidmat Rakyat Adun Guai di Dewan Seri Kempas IPD Bera di sini hari ini. Program berkenaan dirasmikan oleh pengurusi Jawatan Kuasa Sumber Manusia, Belia Sukan dan Badan-Badan Bukan Kerajaan Pahang yang berhormat Datuk Seri Haji Muhammad Johari Haji Hussein. Hadir sama pengurusi Jawatan Kuasa Kerja Raya, Pengangkutan dan Kesihatan Negeri yang berhormat Datuk Seri Nurul Azali Sulaiman dan Pegawai Daerah Bera Datuk Zaman Azam Muhammad Sharif atau Ahmad. Sementara itu, Datuk Seri Haji Muhammad Johari yang ditemui berharap agar gorongan majikan di negeri ini tidak mengambil mudah untuk membuat caruman perkeso untuk pekerja mereka berikutan situasi yang berlaku seperti pandemik COVID-19. Pada masa yang sama turut dilakukan pelancaran apps MyDesa, penyerahan cek kepada komuniti MyDesa serta berlangsung antaranya proses temuduga terbuka membabitkan 10 majikan pameran serta kaunseling kerjaya dan penyampaian cek faedah perkeso. Pahang mencatatkan sebanyak 831 kes baru COVID-19 hari ini dengan daerah Kuantan mencatatkan kes tertinggi. Berdasarkan maklumat daripada Jabatan Kesihatan Negeri Pahang, Kuantan mencatatkan sebanyak 192 kes diikuti daerah Lipis dengan 140 kes. Manakala Cameron Highland menjadi daerah ketiga tertinggi dengan 120 kes, Temerloh 105 kes, Pekan 86 kes, Bentong 78 kes, Bera 55 kes, Maran 18 kes, Rompin 17 kes, Raub 16 kes dan Jerantut 4 kes. Pada hari ini juga terdapat satu kematian dan tiada kluster baru direkodkan dalam pada itu, JKNP mengingatkan orang ramai supaya terus mematuhi prosedur operasi standard SOP yang telah ditetapkan. Meskipun telah lengkap menerima vaksin, sentiasa mengamalkan kawalan kendiri dengan memakai pelitup muka secara betul, menjaga jarak fizikal 1 meter, kerap membasuh tangan dengan sabun atau air atau menggunakan cecair pembasmi kuman dan segera ke klinik kesihatan berhampiran sekiranya anda bergejala. Jika rakyat di negeri ini mengekalkan disiplin dan mematuhi SOP, maka rantaian COVID-19 pasti dapat diputuskan. Kerajaan Pahang sedang mengenal pasti kira-kira 3% kawasan hutan di negeri ini bagi mencapai sasaran sebanyak 60% kawasan hutan sebagai hutan simpan. Yang Mabur Hormat Menteri Besar Pahang, Datuk Seri Haji Wan Rosdi Wan Ismail berkata, Kerajaan Pahang akan mewartakan kawasan hutan yang masih belum diwartakan bagi mencapai sasaran itu. kita akan cari pengarah hutan sedang kena pasti ada hutan simpan yang masih belum di uh, diwartakan kita akan uh, wartakan. Ada ya ada kawasan tapi masih belum ada peringkat uh, pemencangan lagi. Eh? Beliau berkata demikian ketika ditemui unit komunikasi dan media Pahang Ucom selepas merasmikan kursus efektif corporate governance dan AMP business ethic oleh lembaga pengarah syarikat berkaitan kerajaan GLC Negeri Pahang di Genting Highlands. Turut hadir yang berhormat setiausaha kerajaan Pahang, Datuk Seri Dr. Salihudin Ishak, yang berhormat penasihat undang-undang Negeri Pahang, Tuan Saiful Idris Zainuddin, yang berhormat pegawai keuangan Negeri Pahang, Datuk Indra Nazri Abu Bakar dan Barisan Esko Kerajaan Pahang. Beliau berkata tambahan keluasan kawasan hutan simpan ini disebabkan kerajaan Pahang tidak boleh kekal statik dengan jumlah yang ada sekarang. Sekarang ni kita dah ada 57.7%. Walaupun ini adalah lebih daripada keperluan yang ditetapkan oleh Kerajaan Persekutuan, tetapi kita tengok ada lagi kawasan-kawasan yang berpotensi untuk kita jadikan hutan simpan. Jadi dan ada dan sebab itulah saya begitu yakin dan optimis angka 57.7% ini akan dapat ditingkatkan lagi. Ya. Kalau tidak dapat 60 pun boleh dapat 58, 59 pun dah satu kejayaan sebab kita dah lebih daripada yang disasarkan. Sebanyak 57% remaja di negeri ini iaitu seramai 99,273 orang telah menerima suntikan vaksinasi COVID-19 setakat ini. Pengarah Kesihatan Negeri Pahang yang hormat Datuk Dr. Nur Azim Yunus berkata meskipun sudah mencapai 57% namun masih terdapat seramai 73,727 orang lagi yang belum divaksin COVID-19 daripada jumlah keseluruhan yang layak divaksin seramai 173,000 orang. Pihak Jabatan Kesihatan Negeri Pahang menjangkakan kesemua mereka akan menerima vaksinasi ini sebelum sesi persekolahan 2022 bermula. Beliau berkata demikian ketika dihubungi unit komunikasi dan media Pahang Yukom. Menurutnya sehingga kini perlaksanaan program imunisasi COVID-19 kebangsaan PIK remaja di Pahang berjalan dengan sangat baik dan mendapat kerjasama sepenuhnya daripada pihak Jabatan Pendidikan Negeri Pahang serta ibu bapa pelajar. Walau bagaimanapun, JPNP kini berusaha menjejaki remaja yang tidak berdaftar, pelajar, gelandangan, pelarian, keciciran sekolah dan lain-lain bagi memastikan mereka juga menerima vaksinasi. Beliau turut menasihati ibu bapa supaya memastikan anak mereka mendapat rehat yang cukup dan makan sebelum menerima suntikan selain mematuhi arahan pihak sekolah, pejabat pendidikan daerah dan pejabat kesihatan daerah semasa menghantar anak untuk mendapatkan suntikan. Tambah beliau lagi Pahang kini telah menerima sebanyak 2.23 juta dos vaksin dan telah menggunakan sejumlah 86% iaitu sebanyak 1.92 juta dos setakat ini. Perbadanan Pengurusan Sisa Pepejal dan Perbersihan Awam SW Corporation Pahang bersama Alam Flora membuka pusat pembelian barangan kitar semula Buy Back Center di seluruh negeri ini bertujuan memudahkan penduduk dan orang ramai untuk melakukan kitar semula. Pengarah SW Corporation Pahang Encik Syahrudin Hamid berkata pihaknya telah membuka banyak pusat pembelian barangan kitar semula di setiap daerah bagi memudahkan orang ramai berbuat demikian sekaligus dapat mendidik mereka untuk mengasingkan barangan tersebut mengikut kategori sebelum dikitar. Kita nak bagi kemudahan kepada orang, dia nak maklum tadi kan, dia nak bagi kemudahan kepada orang, dia ada pilihan satu dia boleh letak kat luar rumah untuk kita punya konsesi dalam korang collect, yang kedua kita ada program try to catch kita tu yang kita pergi hmm. tapi itu baik jadual. Contoh macam contoh dia bagi Taman A. So, Taman A contoh jadual dia hari ini. So kalau dah buat program tu untuk dia sampai balik ke program ni mungkin agak lama lah. Panjang lah. So, so, ya. Lepas tu yang ketiga ni ada Siniseti Alam Flora. Dia dah buat uh, satu buyback center ni dua lokasi kat sini. So orang tak ada alasan untuk tidak menghantar ataupun tidak membuat pengasingan di sisi pejabat. So memang ada kita dah siapkan uh, facilities dan dia boleh hantar pada, pada hari yang jadual kita tetapkan. Beliau berkata demikian kepada Unit Komunikasi dan Media Pahang Ukom pada pembukaan Mastering Point Alam Flora Taman Gelora di sini hari ini. Hadir sama ialah Timbalan Pengurus Besar Operasi Alam Flora yang hormat eh sorry. Hadir sama ialah Timbalan Pengurus Besar Operasi Alam Flora yang mulia Raja Kamal Azizul Raja Ibrahim. Beliau berkata Mastering Point Alam Flora Taman Gelora akan dibuka pada setiap Selasa, Kamis dan Jumaat manakala Mastering Point Alam Flora Pusat Bandar iaitu bersebelahan Stadium Darul Makmur pula akan dibuka setiap Isnin, Rabu dan Jumaat Encik Syarudin berkata secara purata sebanyak 15 tan barangan kitar semula berjaya dikumpul sebulan di mana sepanjang tahun 2020 sebanyak 147 tan barangan kitar semula berjaya dikumpul dengan nilai 54588 ringgit 51 sen manakala sehingga September 2021 pula sebanyak 44 tan barangan kitar semula dikutip dengan nilai 21186 ringgit 25 sen Sekian buletin Pahang bersama Unit Komunikasi dan Media Pahang. Ikuti Pahang Media di Facebook, Instagram, YouTube dan Twitter. Teruskan bersama Buletin Pahang bagi mendapatkan maklumat terkini di negeri Pahang. Assalamualaikum.